Sebelum kau tengok video, tekan subscribe dulu. Nampak butang kan? Hit it fast. Hit it now. Hit it hard. Subscribe. Kita almost 6K. Hey, come on, man. Come on. Hey, let's go. Assalamualaikum guys. It's your boy Chef back at it again with another reaction video. This is by the title, kau tengok kan? This is by 7 Janello Fit Ultimate. Bertajuk Tenaga. This is, aku rasa ini bukan official lah. Ini daripada channel yang viral video something like that lah, right? Mungkin belum release official audio, belum release official MV. So, tapi tak apa, kita dah dapat first view, kita dapat tengok awal. So, kita tengoklah, kita react lah bersama-sama. Aku tak pernah dengar, harap-harapnya best. Tapi aku rasa kalau macam video macam ni, mungkin audio dia quite ni sikit kan. Tapi tak apa, kita try tengok dulu macam mana. Alright, let's go. Konsep punya audio. Cerita korban, jangan dulu kopo. Jangan soal berapa tenaga ni. Mana gelap terangku bersulung. Berapa kilo? Ya, apa dia cakap tadi? Cerita korban. Lagu satu hit dah claim anak Ahmad Daud. Duduk jauh-jauhkan tu tak bersangkut paut. Tenaga ni. Mana gelap terangku bersulung. Berapa kilo, yeah. Kau dengar tak belakang? Korban, jangan dulu kumpul. Oh shit, aku tak buka lampu. Jangan soal berapa tenaga, hey. Tenaga ni. Mana gelap terangku bersulung. Berapa banyak ego nak kasih mampus. Lawan salah lawan semakin rakus. Sekarang cerita siapa semakin bagus. Kerana hasadan kita tembus. Siapa lagi. Ingin gunung tapi tak ada daki. Cerita duduk pakai dalam lombong. Juta-juta baru datang potong. Ingin emas tapi tak ada gali. Kat mana ni Suara lantang yang suka menoleh. Aku buat sampai jadi boleh. Cara kerja tak boleh peroleh. Langgar arus jalan yang dipilih. Wan, aku katakan, hey. Aku suka relawan, hey. Mana wan, hey. Terbangkan, eh. Depan, apa lagi daftiran. Banyak sian, mata tengah saksikan. Apa lagi pandangan. Berapa berat, berapa kilo, yeah. Cerita korban, jangan dulu kopo. Jangan soal berapa tenaga ni. Mana gelap, terangku bersulung. Berapa berat, berapa kilo. Jangan soal berapa tenaga ni. Mana gelap terangku bersulung. Weh, jangan gopoh. Baru naik sudah buat kecoh. Yang ceroboh, tak baik untuk nurani. Tolong sedari dalami. Tenaga silam ku berani. Ku tolak ku buang jauh. Dia just lip sync punya konsep kan. Show. Oh no, apa lagi benda yang ku hadapi. Oh no, apa juga benda yang ku hadapi. Oh, selisih ke tepi. Cakap faham tapi tak reti. Petala tuju tapi tak kongsi. Cuba sedar tolong jalani. Aku sedari rendah diri. Berapa kilo, yeah. Let's go. Cerita korban, jangan dulu gopo, hey. Jangan soal berapa tenaga ni. Mana gelap terangku bersulung. Berapa kilo, yeah. Cerita korban, jangan dulu gopo. Jangan soal berapa tenaga ni. Mana gelap.
kau salah di info. Acara solo duduk di metro. Nampak lurus banyak yang selai kau. Selo belo gerakku teratur. Entah hasil mengikut tempo. Bentang kamus, falsafah putus. Tuh kau punya liga, nampak kau punya klik jam. Master rumus, temulah pupus. Ya tu mali, ya fa cuma klik. G, unik kau berapa paku. G, nelo unik kira balu. Hey, ku dengar bunyi picu. Buk, dibunuh mana abu. Berapa banyak kilo, ju. Kira tenaga, aku keluarkan flow. Engkau masuk keranda, engkau bunuh rumah. Kita sibuk kembara, empat bahas aku belanja. Sengaja, selama buat engkau sengsara. Tenaga, Ginella, okay, click. Shout out to Ultimate. 2020. Soon, alright. Holy crap. Okay, tak ada nak cakap pasal cinematography because this is fan record kan. Orang kau apa peminat yang record dalam punya show ni. Aku tak sure show ni dekat mana. Tapi seems like the why is the crowd macam tak hype sangat ah. Hai, kalau lah crowd tu hype sikit lagi best video ni right. Tapi by the beat is actually sangat-sangat simple beat, not so susah ke apa, bukan sangat susah lah. Aku bukan pandai buat beat pun. Synthesizer looping dekat belakang, piano, small piano looping dekat belakang kan. And then the simple bass line. Lagu-lagu macam lagu-lagu daripada Kiklik ni, dia orang banyak more to lirik, more to flow. Macam tu. Tujuh punya yang tenaga-tenaga kan. Memang wah. Dia macam almost macam terlalu banyak tau. Terlalu kan. Dia ulang benda yang sama berulang-ulang kali. Tapi membuatkan lagu tu hook dia jadi macam sangat-sangat best. Faham tak? Ginello punya part pun macam still dia punya trademark. Dia punya macam macam tu kan. Dia kan macam suka sangkut-sangkut macam tu. Lepas tu Ultimate belajar 4 bars tu pendek tapi macam orang, kalau kau lah, kau seorang rapper, kau boleh fit dengan one of the OG kan. Orang cakap orang lama dalam dunia rap ni, kau pun 4 bars pun boleh lah. Janji dapat collab tu je. Betul tak? But for me it's really good song. Aku excited nak tengok macam mana diorang punya music video. Bila diorang keluar official audio, harap-harapnya soon lah. Harap-harapnya cepat lah sebab aku tak sabar nak tengok. Sebab this song is, aku rasa dengan music video nanti, dengan mixing yang final semua, aku rasa lah memang gempak teruk lah aku rasa. Right, so that is all for me. Aku rasa untuk this song, aku harap-harap korang setuju dengan pendapat aku. And kita tunggu bersama-sama lah sampai diorang release lagu ni. So jangan lupa subscribe, jangan lupa tekan the like button. Dan terima kasih kepada yang suggest tu. Syukur-syukur aku baru tengok kan. Alhamdulillah lagu ni okay. Lagu ni sedap bagi aku. So that's all lah. Terima kasih. Road to 10k is still going on. Siapa-siapa yang tak subscribe lagi, yang tertengok video aku, tolong subscribe sekarang. Support brother. So itu je lah. Assalamualaikum. Terima kasih. Bye-bye. I'm out.